I've seen so many first ladies, but this was the closest that I've come to and she represents the whole of Malaysia. She represents a good husband. She represents a whole country and womanhood. The way she spoke, the way she was so casual about some things, her purpose here, and the most important part was she repeatedly said about people coming back, Balik Kampung. That was amazing because even my wife, who's not a Malaysian, she enjoyed, she was so proud about being in the midst of the First Lady. Sebagai isteri, lawatan beliau amat dialu-alukan di sini. Sebab apa? Sebab kita kalau kat Malaysia ni, kita tak dapat jumpa orang-orang kenamaan macam ni. Tambah lagi dia First Lady and also, you know, isteri Perdana Menteri. So itu yang kita harapkan lah daripada Malaysia. Not only her, tapi yang lain-lain pun kita harap dapat buat macam ni. Pun baru pertama kali jumpa dia live. Apa yang kita sangka selama ni kita dengar daripada TV, dia berbeza tau. Bila kita jumpa live, dia lebih optimis, dia lebih mesra, dia lebih macam tak ada rasa kekok sangat dengan kita. Nampak dia kurang formal lah. Tak macam yang selalu kita tengok dia very formal kan. Tapi yang tadi tu, saya rasa dia macam keluarga. Rasa macam keluarga, rasa macam dia rapat dan dia ada mission untuk kita yang kat sini yang tak dilupakan, ibu-ibu kat sini. Sebagai seorang wanita yang berani pergi ke negara tanpa suami, berani buat talk and then berani buat business entrepreneurship, mengeluarkan pendapat dia, akan rasa benda tu satu benda yang mencabar bagi dia dan dia mampu buat, dan akak rasa dia seorang yang begitu positif lah. Kan bercita-cita besar. Mula-mula memang rasa teruja dan memang kagum dengan Datin Paduka sebab saya memang big fan of Datin Paduka. Suka dengan cara dia membawa diri di khayalan ramai. So memang dia she got talent actually. So untuk Datin Paduka, she is really talented in terms of public speaking, the way that she talk, and boleh menarik perhatian orang untuk to give full attention. Kita dekat negara orang ni, kita bangga lah kan. We are always proud nak tunjuk kita orang Malaysia. Dan kalau datang pemimpin-pemimpin kita ke negara orang yang kita duduk ni, kita rasa macam dekat dengan hati, dekat dengan rumah. I think she done a good job. Walaupun saya jauh tapi I still ikut lagi kan. And then I think she's done a good job. Yeah. I memang penyokong Barisan and of course I sokong dia kan. And I really hope that Barisan will win again. And memang kita memang sokong Barisan.